Sementara itu, perlawanan kedua di venue sama membabitkan pertembungan di antara Kuala Lumpur menentang Pahang. Pahang yang dibarisi 7 pemain kebangsaan seperti Dirama beraksi garang dan hasilnya pasukan bimbingan Muhammad Taufik Yahyah mendahului 2-0 menerusi jaringan Mahathir Harahap, Khairuddin minit ke-5 dan Abu Hanifah Hassan minit ke-9. Bagaimanapun, pada minit ke-18, Kuala Lumpur berjaya mendapatkan kedudukan apabila Mulhim Mukri Faisal bijak memanfaat peluang. Kekal 1-2 sehingga rehat, Pahang kembali memperagak aksi cemerlang menentang Kuala Lumpur pada separuh masa kedua. Saiful Nizam Muhammad Ali berjaya mengadakan kedudukan buat Pahang pada minit ke-23. Disusuli gol keempat Pahang disumbangkan Farhan Khairul Anwar pada minit ke-35. Tersentak, Kuala Lumpur cuba memberi asakan dan Mulhim Mukri sekali lagi menjadi igawan buat Pahang apabila pemain itu menyumbat gol kedua pasukannya pada minit ke-37. Apapun, keputusan 2-4 memihak Pahang kekal sehingga tamat permainan sekaligus menyaksikan skuad bimbingan Muhammad Taufik cemerlang membawa pulang 3 mata berharga.